dang, dang, diggity dang, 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 diggity dang, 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 diggity dang, dang, dang. Igual Mundi, igual Vega Mundi. Bantal wal, wal. Woi, beramundi wal. Beramundi nyasar. Lagi wal, temannya nih wal.
aja. Dapatkan wal, di koncer dia maunya wal, awal biar mundi wal. Koncer sekalinya dia menyuar. Apa ini? Buka sekolah pancing wal. Senat wal. Terilit. Senat ini. Kutang wal. Wih, dua ekor wal. Lanjut. Birak mundi. Di mana kamu berada, birak mundi? Wal. Biar mundi wal. Berak mundi. Berak mundi, berak mundi.
Circle jarak mundi. Ini ekor. Berak mundi. Koncer udang. Berak mundi. Putus. Apa itu? Jangan terus soal. Tarik langsung wal. Apa ini? Giti wal. Bapak giti. Giti wal. Jual, okay, carilah batu, taruh ke sana aja. Jual, nunggu. Udut sekwal. Mm-hmm.
lugar, muy bonito. Mucho igual. Ibus tumpil.